KL. Tengok ni apa ni. Ha, ni a sea bass, ASEAN sea bass, or we call ikan siaka. So kita ada petai. Nampak ni, petai parkia beans. Nak masak apa ah? Hai, apa khabar semua? So berjumpa saya. Macam tadi saya tunjuk tadi kan. Ikan siaka dengan petai. So nak buat apa hari ni ikan siaka dengan petai kan? Tu dekat stok Xbox ada macam tu tu. Ada petai, ada ikan siakap. So hari ni saya nak masak satu menu daripada negeri Perak. Negeri Perak. Saya nak masak sambal tempoyak. Sambal tempoyak petai. Sambal tempoyak petai. Tapi biasa orang makan sambal tempoyak tu dengan ulam-ulam, dengan lauk, dengan nasi, everything. But today, I'm cooking sambal tempoyak dengan deep fry with the ikan siakap. I make a deep fry ASEAN sea bass fish with sambal tempoyak petai parkia beans. So let's check it out, the recipe. So as I told you, today I want to make ikan siakap goreng sambal tempoyak petai. Siakap goreng sambal tempoyak petai, or we call sea bass tempoyak sambal parkia beans. Okay, so let me check. Firstly, I want to show you this one is our recipe to make sambal tempoyak. It's really popular at Perak. Perak, orang-orang Perak suka makan ni. I pun suka juga. So firstly, we need this one. This one is a tempoyak, means a fermented durian. And this one is our parkia beans or petai beans. And this one is a turmeric, fresh turmeric. And this one is onions and garlic. Nice. Fried anchovies. Bilis yang telah kita goreng. And ini adalah cili lah, campur lah cili merah dengan cili hijau. Untuk ikan goreng pula, for our fried fish. So I need this one ingredient is one egg, is a corn flour. And this one is a sea bass, sea bass fish, ASEAN sea bass fish, or we called ikan siakap. Okay, so firstly, we want to make our grounded ingredient to make sambal tempoyak petai. So firstly, this one we blend chili and turmeric, chili dengan kunyit, bawang, bawang putih, onion and garlic. Blend together. Firstly, we saute our grounded ingredient, bahan-bahan yang telah kita kisar, kita saute. Alright. Well, kita punya paste dah masak. The oil is come out to the top. And now we add our, this one is our tempoyak. Okay, this tempoyak, you given the water sikit supaya dia cair, bagi air sikit. It look like this. And then, pour it. Add in our wok. So now we given the salt. Sedikit garam. And today I'm using a sugar. Okay, you can have a MSG if you want, but today I just use a little bit of sugar. Lastly, kita masukkan kita punya parkia beans, okay? Petai kita. Sebab I don't want so thick sauce because I want to pour in the fish. Saya tak nak terlampau pekat sebab saya nak tuangkan dekat atas ikan goreng kita. So this one is the petai beans, and then I add all. Seketul-seketul macam tu, like this. Okay, voila, see? I zoom it for you, see? Ni sambal. Sambal kita punya, sambal tempoyak kita, sambal tempoyak petai kita dah siap nampak. Wala, okay dah, switch off the stove. Nanti kan dia kecut pula dia punya petai. Tada, so this one is the sambal tempoyak petai. Okay, this one is sambal tempoyak petai. So, I zoom it for you because I just want to show you before I pour in the fish. Okay, sebelum saya tuangkan dekat kita punya ikan. So now
now we want to preparing our siakap or sibas fish. Prepare this fish, how to cut, because after we want to fry and it opens. Okay, I show you at my video siakap means sauce Thai, coriander. You can check that things. So we given the salt, now we given the corn flour. Okay, tepung jagung supaya dia rangup. Yeah. After we given the corn flour, this one is the egg. Okay, and given a little bit of corn flour. And you mix it up. I given the corn flour and then we rub. Ya, yeah, kita sapukan the rub in this fish. Like this. Okay, and inside this. Both sides, okay? And flip over. So now we want to deep fry our sea bass fish. Kita punya siakap kita nak deep fry. Minyak dah panas, preheat all the so many oil because deep fry. So this one is our fish, see? So now we want to fry it, okay? It open already, see? Bila kita goreng and then kita given the oil like this. So this one is our fish, see, it sit down, dia duduk gitu, cantiknya ikan siakap. Ikan memang pandai. Okay, so don't waste the time. So I want to pour it, kita akan tuangkan sambal tempoyak ya, sambal tempoyak petai kita. Ini dia, sambal tempoyak kita. Okay, saya nak tuangkan dia. Voila, delicious. Tada! So ini dia siakap goreng sambal tempoyak petai. Si cantik, sedap. Laparnya, sedapnya. Oh. So I zoom it for you, okay? Ini sambal tempoyak dia. Ini sambal tempoyak. And then wah, so delicious. Tengok je dah sedap, eh? Bless Allah this food to my use and us to this service and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi y'all, how are you today? So meet me again in this channel. Today I'm cooking for you is a very traditional, because it's very classic too, but it's most popular in Perak, Malaysia. So it's called sambal tempoyak petai. But I'm not just eating like that. I'm very creative people, you know. So I'm great with the sea bass fish, fried, deep fried. Okay, so hari ni I masak siakap goreng sambal tempoyak petai. So don't waste the time, sebab memang tak sabar nak makan. So hari ni I ada ambil nasi sikit je tu, ya, sebab nak makan sambal tempoyak, makan dengan nasi pun sedap. Tangan dah basuh, bersih, eh. Okay, so kita cuba kita. Satu, kita punya ikan sibas kita ni, isi dia. Okay, kita ambil sambal tempoyak sikit ni. Kita gaul-gaulkan dengan nasi macam ni. Dengan dia punya isi ikan siakap. So apa lagi? Sumbat kah? Mulut. Daging ikan siakap memang tak boleh cakap lah. Memang dia dah lembut, tender. Yang lepas video ayah sebelum tu, ayah ada buat ikan siakap goreng sos ketumbar Thailand. Tapi hari ni kita buat cara Melayu, ikan siakap yang kita goreng, ya, dengan sambal tempoyak. Ayah buat sambal tempoyak ni, kasi gula sikit, jangan ada kasi gula, sebab kadang-kadang sambal tempoyak ni kalau yang dah simpan lama dia masam.
Jadi kalau kasih gula bawa dia sedap rasa macam memang gurih lah. Kalau orang Indo kata gurih. Mak nyus. Mak nyus. Ada salad-salad ni makan dengan salad sikit ni. Mix salad ni ha nampak ni. Bukan buat hiasan je eh. Makankan dengan brokoli ni, cuik-cuikkan dia dengan sambal sambal tempoyak ni. Orang Pukis orang dia sedap. So saya nak cuba satu lagi. Kita ambil lagi isinya lah, ambil isi dulu. Ada sikit lah. Sambal tempoyaknya dengan salad sikit. Memang sedap. Ta'im. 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 Orang Yahudi. It's juice. Israel pun kata sedap. Kachlich. Orang Jerman pun kata sedap. So, kepada anda semua. Selamat mencuba. Memang sedap. Ikan siakap ni makan dengan sambal tempoyak petai ni. Saya rasa kalau mak mertua you lalu pun you tak tengok lah. Sebab memang dah duduk macam dekat mahidangan dekat hotel. Tetapi dengan cara masakan Melayu yang sedap. Yang bombastik. Okay. So, kepada anda semua. Cuba. Jangan tak cuba. Ya. Masakkan you punya husband, masakkan you punya couple, masakkan kekasih you lauk yang macam ni dia orang Malaysia je kan. Sekali apa benda ni, sekali dia makan pasti nak lagi. Berpinggan-pinggan I cakap you, my couple. Dia makan seorang dengan nasi-nasi sekali hari ni dia makan nasi ya. Walaupun dia bukan orang Malaysia tapi dia pun layan juga terpoyak nanti kau tengok mesti habis punya. So, kepada anda semua, selamat berjumpa di lain masa. Kalau you suka dengan resipi saya, please subscribe. Jangan lupa tonton semua video-video I. Terima kasih kepada mereka yang telah mensubscribe. Terima kasih. Thanks to everybody already did to subscribe my channel. So, sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resipi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wanisa untuk anda semua. Bye!